Batam Phoenix live lah. Aduh. Lalu mana? Kurang. Ya. Yang tak tahu belasa je lah. Ya tu lalu duduk ni. Saya pun tak tahu lah lalu mana ni. Macam tu saja tu tak tahu. Betul lah lalu duduk. Okey geng. Bateri dah nak habis eh. Bila-bila masa je live akan putus. Dan rasa ingat sampai sini je lah kan. Dan punya video ni bukan nampak apa pun. Nampak kabur je. Pesanan buat kawan-kawan semua. Tersabarlah duduk di rumah tu ya. Pasal duduk di rumah tu lagi baik daripada duduk di luar. Macam Dan ni duduk luar ni banyak cabaran ni yang akan yang ditemui, yang bahaya-bahaya yang kau tak tahu. Jadi sabarlah duduk rumah tu. Bukannya apa pun yang tak ada bojor tu kan, buat-buatlah bojor. Carilah bojor online business ke, dropshipping ke, bantai lah benda pun. Main TikTok ke, main Bigo ke. Duit bantuan pun dah dapat semua kan. Gunalah sebaik-baiknya. Jangan diguna tak tentu agak macam orang kaya. Di stick lah, di chicken shop lah kan. Kau buat kuih boleh goreng ikan, ayam, bawang, garam, tepung. Itu yang paling penting. Barang-barang asas. Yang tak asas ni tak payah lah kan. Beli nandut ke, yang tak ada duit lah. Yang ada duit tu tak apa lah kan. Tanam buat yang ada duit tu, bantu-bantu lah orang lain, jiran-jiran, Grab rider macam saya ni. Macam Dan ni, bukan bantu apa. Kalau macam orang lain ni habis mas, glove getah, bantu hand sanitizer kan. Ni banyak pun kau boleh buat mandi. Ni motor dia laju sikit. Kau semua nampak tak apa depan ni? Ni pun tak nampak, gelap yo. Okey lah, jangan bebel tadi kan. Jumpa lagi live akan datang, insyaAllah kalau banyak umur. Semua yang baik-baik. Selamat kalau ada just stay at home. Assalamualaikum.